Takashi Daisuke. Sí. Mission failed. Naruto. Ah, nama dia Han. Han. Kamu jangan banyak dulu. Tuan, Oh, tuan. you clap. You clap. Han. Hold on, wait. Now you. India. Sabi. Kut. Ni Takashi boss boy. Takashi. Cikgu Kakashi. Ini dia sister kan. Tu ID dia. Wow. Ini dia bawa. Sekarang dia bawa ke? Mana dia? Dah lama kat tak on it. Puting ting ting ini. Alah. Marvelicious disgunia. Okay. Disapu lah okay ni. Dah domain satu rumah? Domain tu dah ada sedikit tadi. Okay, apa? EDM. Tak skin. Flat. Oh. Siapa suka main flag ni? Tak. Si Wan ke Hairi? Hairi mana nak? Mission failed. CL, SFM lah. Claymore lagi tiga. Mantap kat air Claymore satu. Bangang tu. Siapa rumah? Mission accomplished. Pikir tak ada nak habis lah. Huh? Pikir tak ada nak habis. Tak ada nak habis. Ya. Dah mati tu ada. Macam mana boleh kena? Bang, house dia ada dua. Kat belakang ni. Eh, belakang tu ada T. Eh, kanan-kanan? Ah. Kiri. Jangan tengok, jangan tengok. Berdepan pun tengok. Kiri. Dua? Oh. Okay, ayah kena. Tak kan boy, tak kan. Headshot. Double kill. Nice. Jap. Mujap, mujap. Mujap. Ultra kill. Oh, excuse me, mujap. Eh, tidak mujap. Grand kill. Headshot. Kaya. Jangan lagi. Good kill. Okay, I think the claymore didn't go. Dia nak eh. Where go? Okay.
Ada dua. Pedi. Oh, dia spam, spam. Okay, dia keluar, dia keluar. Dia pergi di... dia pergi N, N, N. Okay, dah. Okay, dah dekat house, last. Oh, nak jauh, jauh, yellow. Mission accomplished. Not done. Kat rumah. Kat dalam rumah. Oh, tak ada. Apa? Ramai ada dalam hati. Double kill. Excellent. Nice bomb. Set ramai pula yang mati. Ayam. Salah you. Salah you. Hantai. Mission failed. Lah, you cari ya. Yes, ya. Dua ayam. Kononnya nak protect. Protect. Tak nak. Protect. Ayah punya tak rosak. Salah. Ayah punya rosak. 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 Protect. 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 Don't kill. Don't kill. Don't kill. Jangan nak kill. Headshot. Sendi ni ada partner tak? Double kill. Ultra kill. Okay. Headshot. Eh, dia low gila. Abjur jogging dia, dia menang lah. Joget, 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 joget. Ada yang lebih mau ke? You joget slow. Melenggang patah, patah. Asyik bom, asyik bom, asyik bom, asyik bom. Ambil, ayo. Excellent. Habis. Cek lemot ni, cek lemot ni. Hmm, semua cari. Dia air poin. Poi. Funky. Up down. Thank you. Thank you. Up down. Thank you.
di belakang meeting dan meeting. Ui, meeting abang ya. Meeting ada tiga lah. Ya. Tiga lah meeting tu. Jom, kita tembak. Dekat kayu lah. Tak keluar, ayah tak dorang keluar dari house. Dia tak keluar dari house. Tak house ada orang. Ya. Kalau lemuai ya. Didi. Ha. Jangan tembak lemuai. Tinggal. I set. Tidak bawa je tekan set. Tekan itu. I put the camo over. Tolong lah, camo ni tinggal satu jam je kot. Tapi tak aman tu, dia tahu. Dia tak isi. Kira tu. Lalu ada. Okay, salah satu sebab kan. Kau tahu ah. Kira kisah IC lah tu. Tu at Freddy lah tu. At Freddy lah tu. Nama I punya Rose. Power lah. Kan. Power. Kan. Punya nama Rose. Please stop my more flamingo. Kaku lah. Tak buat kerja lah korang. Tekan tap. Tap I rosak. Lagi? Tak ada tekan. Untuk macam mana rosak. I put the game out. I almost died though. I almost died. HP 19 tu. Fed juga habis. Kalau tak claim more kat L tu lah bulan. Tak ada di sini. Kita tak ada di sini cepat. Cepat lah. Mana? Tak ada di. Tak nak. Tak ada di sini. Masih gila. Tak gila. Sniper. Tak nak check balik orang. Tengok. Tengok. Sudah. Ya. Tak apa. Oh, you punya ni pa. Pening. Pening kan. Mati pula kan.